Senarai 21 individu paling dikendaki dikeluarkan pihak berkuasa Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom. Senarai tersebut masuk 5 nama baru dalam senarai terkini penjenayah rentas sempadan di Zon Selamat Timur Sabah S-Zone. Komander Eskom Dato' Ahmad Fuad Uthman dalam kenyataannya memaklumkan kesemua suspek merupakan warga asing dan mempunyai kaitan dalam jenayah termasuk penculikan yang berlaku di S-Zone. 5 suspek baharu yang disenaraikan ialah Japs, Elias Mujafa Sawajan, Mujamar Sawajan, Mundi Sawajan, Wahab Elias Talib serta Barah Udung Elias Elvin. Nama lain yang disenaraikan ialah Apo Mike, Elias Manjan Sahijan, Al Munja Yadah, Salib Mura, Radeng Abuh Sambas Parisko dan Basarun Arok. Senarai dikendaki itu dikemaskini setiap 6 bulan. Terdapat 5 nama dikeluarkan daripada senarai sebelum ini kerana 3 daripadanya ditembak mati dalam pertempuran dengan pasukan keselamatan Filipina, manakala 2 lagi ditangkap dan menyerah diri.